Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini cikgu akan berkongsi lagi berkaitan dengan sejarah tingkatan 4 yang bertajuk bab 4 era peralihan kuasa British di negara kita. Jom kita belajar sejarah dengan cikgu Ida. Terdapat dua subtajuk yang akan cikgu kongsi dalam video ini, iaitu berkaitan dengan penyerahan Sarawak kepada Kerajaan British. Kedua, reaksi penduduk tempatan terhadap penyerahan Sarawak. Standard pembelajaran. Cikgu mengharapkan pelajar dapat memerihalkan penyerahan Sarawak oleh Perut kepada British. Pelajar juga dapat menghuraikan penentangan penduduk tempatan terhadap penyerahan Sarawak. Tajuk 4.4, penyerahan Sarawak kepada Kerajaan British. Setelah Perang Dunia tamat, tentera Australia telah mendarat di Kuching dan memperkenalkan pentadbiran tentera. Pada 1 Julai 1946, Wynnebroke telah menyerahkan Sarawak kepada Kerajaan British. Penyerahan ini mendapat tentangan daripada masyarakat tempatan. Terdapat tiga faktor penyerahan Sarawak oleh Charles Wynnebroke kepada Kerajaan British. Pertama, ialah masalah pewarisan takhta. Kedua, masalah desakan Kerajaan British. Dan yang ketiga, masalah keuangan yang dihadapi oleh Charles Wynnebroke. Seterusnya, terdapat proses penyerahan Sarawak kepada British. Bermula dengan pejabat tanah jajahan mengutus surat kepada Wynnebroke untuk menandatangani surat perjanjian. Seterusnya, Wynnebroke telah menghantar McBrien untuk mendapatkan persetujuan daripada ketua tempatan. Diikuti pula McBrien pulang ke England bersama dokumen yang ditandatangani oleh ketua tempatan Sarawak. Seterusnya, Kerajaan British mengarahkan Wynnebroke supaya mendapatkan kelulusan daripada Majlis Negeri dan persetujuan rakyat Sarawak terlebih dahulu. Gemas dan Rhys William telah membuat tinjauan tersebut. Laporannya, sebahagian besar peribumi menentang penyerahan Sarawak. Terdapat juga golongan yang menyokong dan golongan yang tidak memahami maksud penyerahan Sarawak. Laporan ini kemudiannya dibawa ke Majlis Negeri untuk proses pengundian. Majlis Negeri telah mengeluarkan rang undang-undang penyerahan. Keputusannya, golongan pro penyerahan telah menang dengan 19 undi. Taraf Sarawak kemudiannya telah ditukar daripada negeri naungan kepada tanah jajahan British. Terdapat reaksi penduduk tempatan terhadap penyerahan Sarawak, terdiri daripada golongan yang menyokong dan golongan yang menentang. Kita lihat apakah faktor penentangan penyerahan Sarawak. Tindakan Wynnebroke telah bertentangan dengan Perlembagaan 1941 Sarawak, yang mana telah memberi ruang kepada rakyat Sarawak untuk mentadbir negeri mereka sendiri. Wynnebroke juga telah mengetepikan surat wasiat daripada Charles Wynnebroke. Keputusan yang dibuat
tanpa berbincang dengan raja muda dan tuan muda. Rakyat mahukan pemulihan pemerintahan dinasti Brooke untuk menuntut kemerdekaan dengan lebih mudah. Manakala Max Graham pula menggunakan pelbagai muslihat seperti tekanan, desakan, pujukan dan sogokan untuk mendapat persetujuan daripada ketua tempatan. Ekoran daripada itu, terdapat beberapa bentuk penentangan penduduk tempatan terhadap penyerahan Sarawak kepada kerajaan British. Iaitu yang pertama, mengadakan persidangan. Kedua, demonstrasi. Ketiga, meletakkan jawatan. Keempat, bantahan golongan wanita. Kelima, menggunakan akhbar. Keenam, menulis surat bantahan. Dan yang ketujuh, menubuhkan kumpulan Rukun 13. Persidangan. Johari Anang dan Syakrawi Osman menganjurkan persidangan yang dihadiri oleh perwakilan dari seluruh Sarawak. Bertujuan untuk mengadakan demonstrasi terdiri daripada Pertubuhan PPM, BPS, Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak, PKMS dan Persatuan Melayu Miri. Mengadakan demonstrasi pada 30 Oktober 1946 dipengerusikan oleh Datu Patinggi Abang Haji Abdillah yang terdiri daripada 16 buah persatuan Melayu yang mendesak British supaya mengundurkan diri dari Sarawak. Terdapat spanduk tertulis Sarawak adalah hak kami. Leburkan kolonial dan no secession. Terdapat juga poster ditampal pada pokok, perahu dan cetak. Penentangan seterusnya, terdapat jawatan kaki tangan kerajaan telah meletakkan jawatan beramai-ramai. British telah mengeluarkan surat pekeliling nombor 9 menyebabkan 409 orang kaki tangan kerajaan meletakkan jawatan dan 56 orang pelajar maktab perguruan Melayu Sarawak menamatkan pengajian sebagai tanda bantahan terhadap surat pekeliling nombor 9. Terdapat juga bantahan daripada golongan wanita seperti Cikgu Lili, Dayang Fauziah, Cikgu Ajibah yang hebat menentang dan mengadakan kempen kesedaran serta mengatur demonstrasi. Mereka juga berjuang memperjuangkan kemerdekaan Sarawak. Seterusnya, bentuk penentangan dalam bentuk akhbar. Akhbar utusan Sarawak digunakan untuk menyebarkan tentangan mereka terhadap penyerahan Sarawak. Pengarang telah menggunakan kritikan yang tajam terhadap rancangan penyerahan Sarawak. Contohnya artikel bertajuk Kerajaan British Menipu Rakyat yang disiarkan pada 7 November 1949. Diikuti pula oleh surat bantahan oleh Pergerakan Pemuda Melayu kepada Kerajaan British di London. BPS juga telah menghantar referendum dan surat bantahan kepada Perdana Menteri British. Manakala Anthony Brooke telah menentang melalui sistem perundangan dengan membawa kes ke Mahkamah Tinggi Brunei tetapi rayuannya telah ditolak. Bentuk penentangan yang terakhir ialah menubuhkan kumpulan Rukun 13. Golongan muda menubuhkan Rukun 13 pada 13 Ogos 1948 secara sulit oleh Pergerakan Pemuda Melayu yang dipimpin oleh Awang Ramli, Mushidi Siddiq dan Bujang Sumpu. Keputusan mesyuarat diadakan ialah untuk membunuh Duncan Stewart pada 3
1949 di Sibu. Peristiwa pembunuhan Sir Duncan Stewart telah dikenali sebagai peristiwa sungkit berdarah. Rosalie Dobie telah menikam Duke Stewart. British telah mengambil kesempatan menindas gerakan anti penyerahan dengan menutup pejabat PPM, PKMS, BPS dan Angkatan Semangat Anak Negeri Sarawak. Anthony Brooke telah merayu semua persatuan menghentikan anti penyerahan. Rosalie Dobie, Moshidi Siddiq, Awar Ramli dan Bujang Sutong akhirnya dikenakan hukuman gantung, manakala ahli yang lain telah dijatuhkan hukuman penjara. Gerakan ini menunjukkan menemui kegagalan. Terdapat juga reaksi penduduk yang menyokong penyerahan Sarawak yang diketuai oleh Datu Bandar Abang Haji Mustafa dan Datu Amar Abang Haji Sulaiman. Terdapat tiga sebab kenapa mereka menyokong penyerahan Sarawak. Pertama, untuk memajukan negeri, terutamanya hasil kemusnahan yang berlaku selepas perang. Kedua, untuk memajukan penduduk tempatan, terutamanya orang Melayu dalam bidang ekonomi dan sosial, terutamanya pelajaran, agama dan sukan. Yang ketiga, memberi peluang kepada penduduk tempatan, terutamanya golongan intelek, mengisi jawatan yang tinggi dalam perkhidmatan awam seperti peguam, doktor dan jurutera. Kerajaan British juga memberi taraf berkerajaan sendiri kepada Sarawak. Secara rumusan, British menjadikan Sarawak tanah jajahan. Langkah tersebut menggambarkan rancangan besar British di tanah Melayu, Singapura dan wilayah utara Borneo. Penyerahan Sarawak telah mencetuskan reaksi menentang dan menyokong daripada penduduk Sarawak. Sebagai pengakhirannya, cikgu menyediakan latihan pengukuhan kepada pelajar semua supaya pelajar dapat mengulang kaji tajuk ini. Sebelum berakhir, cikgu ingin mengucapkan sekian terima kasih dan teruslah menonton sambungan video seterusnya untuk siri yang ketiga. Jangan lupa subscribe channel Sejarah Cikgu Ida. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.